macam mana hukum kes LGBT dekat Brunei. Okay, dekat Brunei ni, kalau kau orang gay, kalau kau orang LGBT, gay ke apa ke dia semua, kalau ada orang yang tahu dan report dengan polis, satu je, korang kena berdoa cepat-cepat sebabkan korang akan dihukum gantung. Okey, kalau korang berzina sesama lelaki dan kantoya, korang akan langsung disebat, lepas tu korang akan disiksa, sakit amat menyakitkan. Lepas tu korang akan dihukum terlebih dahulu selama kurang lebih 12 tahun. Selepas 12 tahun tu korang akan dijatuhi hukuman gantung. Okey. Ada lagi, kalau korang bermaksiat macam lelaki dengan perempuan, so korang akan kena sebat sebanyak 34 kali, bayar saman sebesar 34,000 ringgit Brunei. Lepas tu family korang akan dikenakan macam blacklist lah, macam takkan dapat bantuan lagi daripada kerajaan Brunei. Lepas tu korang yang pelaku-pelaku LGBT ni, hidup korang memang takkan lama lah dekat Brunei tu, dekat Brunei ni. Tu pasal kalau nak juga buat benda tu, fikir 2-3 kali, sebab di Brunei ni memang syariat Islam dia ketat, lebih daripada Arab Saudi. Jadi kalau korang boleh perasan kenapa jarang orang Brunei Darussalam ni main TikTok, main aplikasi apa, application dekat app yang mengarut, memang diorang tak ada. Diorang fokus kerja dan fokus beribadah. So kepada yang tanya, terima kasih dah jawab. Hakikatnya memang macam tu. Kalau berbuat maksiat, berbuat LGBT ke apa semua ke, dan memanglah korang kena berdoa, hidup korang takkan lama. Okay, bye.